Terima kasih kepada saudari He Sinyu dan projek pertahanan tinggi mini yang dikenali sebagai HCWCL Iceland yang merupakan penyelesaian yang ideal untuk menangani masalah yang dialami oleh pelajar. Hanya kerana projek ini mewujudkan persekitaran pembelajaran yang lebih selesa dan kondusif. Bagi projek HCWCL Iceland, ia diberi perhatian kerana ia merupakan inovasi baharu yang menghasilkan sumber tenaga elektrik. Hidroelektrik yang digunakan dalam projek ini adalah usaha untuk membangunkan kemudahan bekalan elektrik sejajar dengan keperluan semasa. Dan hidroelektrik yang itu penting untuk memastikan proses penyediaan tenaga elektrik tidak terjejas disebabkan oleh harga dan ketersediaan sumber yang tidak boleh diperbaharui seperti minyak, gas asli yang tidak menentu. Seterusnya, tentang ini akan diteruskan oleh saudari Limiting. Terima kasih kepada saudara Tusisiao. Penyelesaian masalah dalam projek ini yaitu membantu pelajar yang mempunyai penyakit seperti masalah tulang belakang, penyakit kulit, urtikaria akut dan sebarang barangnya. Selain itu, kita dapat mengurangkan kos elektrik bulan sambil memberi sumbangan kepada usaha global untuk mengurangkan jejak karbon. Di samping itu, dapat menggerakkan kesetaraan alam seperti mana yang disarankan oleh kerajaan. Pembentangan ini akan diteruskan oleh saudari Wong Mei Xuan. Terima kasih kepada saudari Lin Yiding. Berikut adalah laporan reka bentuk produk kami. Reka bentuk yang modern yaitu bersesuaian dengan penyataan masalah yang berlaku. Bentuk yang direka ini berpandangan dengan keadaan semasa dan media digunakan. Reka bentuk yang menggunakan konsep tenaga hidroelektrik yang diperolehi dari tenaga kinetik sel kering. Manakala bahan-bahan yang digunakan ialah kipas motor, high PVC, water pump, water air 2.3 liter, wire dan battery generator. Seterusnya, pembentangan ini akan diteruskan oleh saudara Chao Yuzhe. Terima kasih kepada saudari Wong Mei Xuan. Kesimpulannya, dalam konteks bidang darjah, keselesaan merupakan perkara penting yang akan memberi impak terhadap prestasi akademik pelajar. Projek HCWCL Iceland sedikit sebanyak boleh membantu mengurangkan kos utility yang ditanggung oleh pihak pengurusan sekolah dalam menjamin keselesaan pelajar. Hal ini kerana HCWCL Iceland adalah teknologi yang mesra alam serta penggunaannya tanpa sekatan oleh mana-mana pihak. Selain itu, berkonsepkan seperti mini bag yang membolehkannya HCWCL Iceland
dibawa ke mana-mana sahaja dengan mudah. Projek HCWCL Iceland juga merupakan satu projek pintar di mana bukan sahaja terhad kepenggunaannya hanya kepada pelajar, malah semua lapisan masyarakat dapat menikmati keselesaan ketika berada di mana sahaja. Dalam proyek ini ialah dapat membantu kuat dia. Terima kasih kepada saudari di meeting.